Hello, assalamualaikum. Hari ni kita akan bercakap lah pasal filem 2018. Okey, filem ni aku tonton dekat Disney Plus Hotstar. Okey, filem ni ialah filem keempat daripada dalam franchise dia, iaitu filem The Predator. Okey, Predator ni merupakan filem terbaru lah tahun 2018. Aku tak tahu lepas ni akan ada sequel atau tak. Tapi aku baru berkesempatan tonton filem ni dekat Disney Plus Hotstar dan aku rasakan macam do we need more filem ni? Kan? Aku rasa tak kot. Okey lah, kita akan bincang hari ni pasal filem The Predator. Okey, filem tahun 2018. Filem semua orang tahu lah kan. Predator ni sinonim dengan filem yang lakonan Arnold Schwarzenegger yang tahunan klasik tu. Tapi dia orang dah keep on making the sequel dan akan Predator makin teruk atau tak? Kita intro dulu. Okay, The Predator. Okay, ialah filem keempat dalam franchise The Predator. Sebelum ni kita ada Predator 2, lepas tu kita ada Predators, lepas tu inilah The Predator. Dia orang tak main nombor, dia just main tajuk tu yang ada plural lah, ada article, ender, itu sahaja. Just untuk tu sebab senang atau menjadikan benda tu unik. Kan? Okay, filem ni mengisahkan tentang seekor lah kot. Satu predator ni datang ke bumi. Dia datang ke bumi dan kemudiannya dia terhempas dekat satu hutan lah. Okay, dan kemudiannya ada this guy jumpa dia punya sarung tangan tu dan dia bawa balik rumah. And then anak dia main dan sekarang predator tu memburu anak dia tu. Okay, dan tanpa dia ketahui sebenarnya ada reason yang lain di sebalik kenapa predator tu terhempas dekat bumi. Adalah cerita dia, background story dia kenapa, dan benda tu jadi twist yang menjadikan cerita ni keep on going. Kelemahan filem ni pada aku nak cakap dulu sebelum cakap pasal kelemahan, aku nak cakap yang The Predator pada pandangan aku secara peribadi ialah antara filem yang terteruk sekali lah dalam franchise Predator. Kita tolak tepi dia punya Predators yang combine dengan Alien tu, Alien versus Predator dengan Alien versus Predator 2, yang tu kita abaikan. Dalam franchise yang Predator yang asal, Predator, The Predator ni adalah filem yang paling teruk sekali. Pasal apa tau? Sebab dia punya aura Predator tu memang sudah hilang dan aku tak faham ke mana hala tuju The Predator ni yang membuatkan aku rasa memang sangat-sangat bosan. Iyalah, mungkin dia buat tajuk The Predator sebab mengisahkan tentang seekor saja Predator. Tapi Predator yang asal pun satu juga kan. Tapi cerita dia yang ni dia macam entahlah, aku rasa macam kekurangan yang jelas dalam Predator yang 2018 ni ialah terlalu banyak watak human, terlalu banyak watak manusia yang diciptakan konflik dia tu yang maksudnya tidak ada kaitan langsung dengan The Predator. So benda tu menjadikan idea-idea dan perjalanan cerita tentang Predator tu hilang fokus dan kita lebih banyak tengok di sisi manusia. Kadang-kadang tengok dia orang berlawak lah, tengok dia orang buat ni buat tu, tapi predator punya side, apa yang predator tu buat, apa yang tujuan dia lari ke bumi ni, dia nak buat apa, bila dia nak attack manusia, semua tu tak dipaparkan. Aku tak tahulah sama ada dia orang tak ada bajet nak show off watak predator more than human ke apa, aku tak tahu. Tapi benda tu membuatkan aku rasa macam this is not really a predator movie, tapi it's just sebuah movie yang hanya menyelitkan predator untuk for the sake untuk gelarkan filem ni The Predator. Okay, dan kemudiannya aku rasakan yang kelemahan ketara filem ni ialah ada jokes. Okay, aku okay dengan jokes, tapi pada aku sebuah filem Predator seperti mana kita tengok dalam Predator yang sebelum ni, Predators yang dia pergi ke planet Predator tu, lepas tu even Predator 2 pun dan Predator Arnold Schwarzenegger pun tak ada jokes. Jokes itu ada tapi dalam dose yang sikit. Tapi untuk The Predator, aku tak faham kenapa jokes tu perlu ada lebih. Okeylah, aku boleh katakan aku enjoy dengan jokes tu sebab
sebab jokes ni lebih bermain dengan apa ni, dia punya action. So benda tu melucukan. Tapi bila kita fikir balik, lucu dalam sebuah filem Predator macam tak sesuai. Sebab Predator ni bukan sebuah filem komedi. Sebab kita tahu dah Predator ni memang elemen dia ialah gore, ganas. Mesti ada adegan-adegan yang menyeramkan. So komedi mixed with elemen-elemen ganas memang tak sesuai dan sangat-sangat tak masuk. Dan mood untuk filem ni punya gory scenes memang sangat-sangat hilang. Kita bercakap lagi pasal dia punya story lah. Kalau aku nak cakap pasal story ni, banyak sangat benda-benda yang aku tak suka. Jadi aku rasa cukup lah takat tu. Mungkin aku rasa kan, macam aku cakap tadi, filem ni adalah the worst Predator dalam franchise dia. Cuma aku boleh katakan yang filem ni memang ganas lah. Okay, memang ganas. Yang tu aku rasakan elemen gore dalam filem ni memang out of control. Maksudnya level keganasan filem ni memang melampau dan seronok, memuaskan lah. Kalau siapa yang memang suka gory scenes, suka tengok adegan yang memang gila-gila, kau-kau punya kejam, yes, filem ni ada benda tu. Dan memang itu ialah benda ikonik lah dalam filem Predator. Even dalam Predator 1, Predator 2 mahupun the crossover yang ada dua filem tu dan kemudiannya Predators, elemen tu memang ada. Tapi sayangnya elemen gory ni macam di-dissolvekan dengan elemen komedi yang pada aku tidak patut ada dalam filem ni. Sebab we supposed to watch a serious movie. This is not macam filem yang macam cakap filem yang setaya, bukan filem yang ala-ala komedi yang 100%. No. So benda tu merosakkan filem ni. Jadi itu sajalah pendapat aku berkenaan dengan filem The Predator. Aku bagi filem ni dalam 2.5 bintang. Okay, I'm not really liking the movie. Aku tak berapa suka sangat filem ni. Dan aku harap in the future, come on Predator, please faham dan buat seperti mana aura filem yang pertama, kedua dan juga yang The Predators. Okay, come on lah kan, it's Predator dan kita expect gory scenes tu lebih kan, dan more Predator kan. Dalam filem ni Predator dia agak kurang lah, macam terlalu banyak watak manusia yang I don't know why, kenapa nak letak banyak sangat watak-watak manusia. Ini bukannya filem Predator versus Human, ini just filem about a Predator, the Predator, one specific Predator kan. Okay, so itu sahajalah pendapat aku berkenaan dengan filem Predator. Aku tonton filem ni dekat Disney Plus Hotstar. Okay, kita jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum.